Okay geng, hari ni kita dah sampai di Cafe Burningham area Putrajaya eh. Kalau nak pergi ke desa pinggiran, Dek minta tolong review dulu. Cepat-cepat kita review jap. Kita nak tengok kat sini. Waalaikumsalam. Okey. Kita nak review apa yang ada kat sini geng. Okey, kita kat sini ada menu sama juga macam Burningham lain. Nasi ada, daging ada. Kita tengok lauk dia dulu geng. Harga dia daripada RM6. Daging berani RM16. Sama harga dia, kemikozi, ayam masak merah pun ada berani. Ni harga ni lebih kurang 10 tahun lepas sama harga dia. Sama geng. Okey, kita tengok review jap. Kalau korang area Putrajaya boleh singgah. Sini area sini. Nasi. Ni nasi dia sedap. Kambing. Kambing pun ada. Beo. Ni apa ni? Kambing berani. Kambing berani pun sedap. Daging. Daging boleh try ya? Oh tak boleh ni ayam berasa berani ni yang pakai ayam kuah. Kalau pakai ayam goreng tu dia akan pecah. Kalau tak pecah betul lah. Ayam masak merah ni dia belum berapa dek? Daripada pukul 3 sampai pukul 10 malam. Okey geng, kat sini juga macam ni ada penambahan, ada papadum, ada apa ni? Rempeyek. Apa ni? Rempeyek ni pun ada. Ni RM6 guys. RM6 je. Kalau yang besar sikit ni ada juga yang besar. Okey. Kita tengok. Okey, kita tengok eh. Okey, ni kita tengok ni. Dia ada mainan kat sini. Ada mainan. Kalau nak beli mainan pun boleh. Sempoi ya, sempoi. Emas sempoi. Ganda pun ada. Apa ni bidaman punya ni kan? Mainan-mainan dia apa-apa boleh lah walk in. Happy-happy sikit geng. Apa-apa datang sini geng. Nak bayar pakai QR code pun boleh. Ni pun boleh juga. Apa-apa boleh singgah sini. Desa Pinggan Putra.